Jadi selain daripada itu, kami ada buat aktiviti tukar-tukar hadiah. Thank you.
Yo, what's up, man? Dorong sudah dapat hadiah. Hadiah. Eh, pura-pura lagi. Hadiah. Belum. Sudah dapat hadiah. Tunjuk. Nah, hadiah. Emang apa sih enggak boleh? Sombong amat. Saya ada boyfriend, guys. Boyfriend saya. Jangan lupa subscribe channel saya. Dorang subscribe nih channel saya nih. Oke? Setia. Jangan lupa subscribe, ah. Cakap dulu. Jangan lupa subscribe, bilang. Cakap. Lupa subscribe. Hai, lupa subscribe. Lupa subscribe. Kamu nih. Iya, jangan bisa di belakang sekali.